Lagu gubahan Sa'ari Amri ini pernah dirakam semula dalam versi 24 bahasa dan di dalam Anugerah Industri Muzik Indonesia 1996, lagu ini telah menerima penghargaan sebagai lagu terbaik. Dilahirkan di Indonesia tetapi membesar di Malaysia, album-album dari kumpulan ini telah berjaya memasuki pasaran Indonesia. Muzik merentasi sempadan. Kata-kata ini amat sesuai bagi menggambarkan situasi dan perkembangan muzik serta lagu di Malaysia dan Indonesia. Kita bertemu kembali dalam video perkongsian info dan dalam video kali ini, kita akan melihat daftar 20 lagu-lagu Malaysia yang popular di Indonesia. Selamat datang ke channel Khairul Onggon dan selamat menonton. 20 lagu-lagu Malaysia yang popular di Indonesia. Nombor 20, Hanya Segenggam Setia, Rahmat Eka Matra, 1997. Nombor 19, Biar Putih Tulang, Dinamik, 1992. Nombor 18, Rindiani, Slam, 1999. Nombor 17, Izinkan Selamanya Namamu di Hati, EYE, 2005. Nombor 16, Fantasia Bulan Madu, Search, 1987. Nombor 15, Butakah Cinta, versi Amir Yukes. Nombor 14, Sinaran, Sheila Majid, 1986. Nombor 13, Di Sana Menanti, Di Sini Menunggu, Yukes, 1994. Nombor 12, Dalam Diam Aku Mencintaimu, Sting, 1998. Nombor 11, Bila Cinta Didusta, Scream, 1999. Nombor 10, Alhamdulillah, Too Fat. Lagu tahun 2003 ini menampilkan Yasin dan dalam edisi platinumnya pula turut menampilkan aktris Indonesia Dian Sastro. Nombor 9, Jangan Pisahkan, Amy Search dan Inka Christy. Lagu asal dari penyanyi Dedi Dores dan Mayang Sari ini dinyanyikan semula oleh Amy Search dan Inka Christy. Nombor 8, Buih Jadi Permaidani, Exist. Judul asal lagu ini adalah Mengintai dari Tirai Kamar. Nombor 7, Adakah Kau Setia, Sting. Nombor 6, Rindu Serindu-Rindunya, Spoon. Daripada album Spoon tahun 1998, lagu ciptaan Eddie Hamid ini masih lagi popular di Indonesia. Nombor 5, Aku Cinta Padamu, Siti Nurhaliza. Di Indonesia, lagu ini lebih dikenali dengan judul Betapa Aku Cinta Padamu. Nombor 4, Mencari Alasan, Exist. Lagu ini dengan judul asalnya Alasanmu terdapat di dalam album Diammu Gunung Berapi, 1995. Jualan album ini di Indonesia telah mencecah lebih 500,000 unit. Nombor 3, Gerimis Mengundang, Slam. Lagu gubahan Sa'ari Amri ini pernah dirakam semula dalam versi 24 bahasa dan di dalam Anugerah Industri Muzik Indonesia 1996, lagu ini telah menerima penghargaan sebagai lagu terbaik. Nombor 2, Suci Dalam Debu, Iklim. Lagu ini adalah dari album pertama kumpulan Iklim, Satu Kesan Abadi, pada 1990. Pencapaian cemerlang lagu ini di Indonesia terbukti apabila album ini telah mendapat anugerah jualan album terbaik pada Anugerah Muzik Indonesia 1992 dengan penjualan mencecah 1 juta unit. Kita akan beralih ke daftar terakhir, tetapi sebelum itu kami ingin memberikan penghargaan khas untuk 3 artis ini. Nama mereka mungkin tidak terdapat di dalam senarai ini, namun kejayaan mereka di dalam cipta nama di Indonesia amat membanggakan.
Artis pertama adalah seorang penyanyi, pelakon dan pelawak terkenal di Malaysia. Joy atau sering juga disebut Joy pernah menjadi vokalis kumpulan Exist. Juga pernah merakamkan dua album solo iaitu album Beradu Suratan 1994 dan album Joy 1996 yang telah berjaya menembusi pasaran Indonesia. Pada 1997, Joy telah merakamkan album Menanti Untuk Berpisah. Album yang dirakamkan di Indonesia ini adalah daripada rakaman asal di Malaysia dengan judul Untuk Apa Kecewa Ini. Jualan album Menanti Untuk Berpisah berjaya mencapai hampir 700,000 unit di Indonesia. Dan sehingga ke hari ini, lagu Menanti Untuk Berpisah masih dimainkan di sana. Penghargaan khas juga layak diberikan kepada sebuah kumpulan yang menjadikan nasyid sebagai elemen pilihan untuk setiap lagu dan album mereka. Siapa lagi kalau bukan kumpulan Raihan. Sejak terbitnya album Sulung Puji-Pujian pada tahun 1997, populariti kumpulan Raihan bukan sahaja mencakupi Malaysia dan Asia Tenggara tetapi juga hingga ke Timur Tengah dan Eropah. Seterusnya, kami turut ingin merakamkan penghargaan khas ini kepada sebuah kumpulan rock 90-an, Samudra. Kumpulan Samudra telah merakamkan beberapa album tetapi mereka lebih dikenali melalui lagu Salam Sejahtera pada tahun 1995. Vokalis pertama kumpulan Samudra, Allahyarham Ujang atau nama sebenarnya Sarven Huzin, dilahirkan di Indonesia tetapi membesar di Malaysia. Album-album dari kumpulan Samudra ini telah berjaya memasuki pasaran Indonesia dan lagu-lagu mereka, terutama lagu Salam Sejahtera, masih lagi dikenali dan diminati di negara jiran itu. Sekarang, kita akan pergi ke daftar terakhir 20 lagu-lagu Malaysia yang popular di Indonesia. Nombor 1, Isabella, Search. Sesuai dengan judulnya, album Fenomena tahun 1989 telah mencipta fenomena tersendiri dalam dunia muzik, baik di Malaysia maupun di Indonesia. Lagu Isabella ciptaan Serge dengan lirik oleh Bob Lockman, dibantu dengan kekuatan lagu-lagu lain yang terdapat di dalam album Fenomena, telah mendapat sambutan yang luar biasa dari para peminat di Indonesia, sehingga penjualannya di sana berjaya mencecah 2 juta unit. Itulah senarai lengkap 20 lagu-lagu Malaysia yang popular di Indonesia. Mungkinkah salah satunya merupakan lagu kesukaan anda? Sila nyatakan di ruangan komen. Diharapkan semoga di masa-masa akan datang, perkembangan industri muzik di dua negara serumpun ini akan semakin maju dan harmonis, serta menjadi penyumbang kepada hubungan dua hala yang lebih baik. Sekian untuk kali ini. Jangan lupa subscribe, like dan komen video ini. Terima kasih kerana menonton.